mesin pengisian pan, peristaltik, dan peralatan mangkuk boleh menyegel. Penyesuaian aliran mesin pengisian pan, peristaltik stabil dan tepat, kurang daripada 1% sisihan negatif atau positif. Ia boleh mengisi kebanyakan jenis cecak, seperti pelbagai farmaseutikal, bahan kimia, kosmetik, makanan dan cecair bukan berbukti lain. Mesin pengedap kelajuan tetap servo yang boleh dibasuh sebanyak 4 penggelip jahitan selesai pada masa yang sama untuk memastikan prestasi pengedap yang tinggi. Berlaku untuk tin timah, tin aluminium, tin plastik dan tin kertas. Ini adalah peralatan pembungkusan yang ideal untuk makanan, minuman,